Kita selalu memperingatkan kepada semua pengguna-pengguna akaun tanggungjawab mereka, etika, do and don't apa. Kebanyakan pengguna akaun ini atau pemilik akaun ini, dia tahu nak buka akaun je, tapi dia tak tahu syarat-syarat nak buka tu apa, apa yang boleh, apa yang tak boleh. Kita sentiasa menyampaikan kepada semua orang di luar sana bahawa semua pengguna-pengguna akaun, pemilik akaun, anda harus tahu bahawa akaun anda adalah milik anda seorang sahaja. Anda tidak boleh serahkan kepada mana-mana individu ataupun mereka, siapa-siapa di luar sana, atas urusan apa pun mereka tak boleh serah, kecuali jika memang mereka ada urusan tertentu yang spesifik. Contoh, you pemilik rumah nak sewakan rumah, orang nak bayar sewa rumah, itu tak ada masalah. Apa yang kita katakan di sini, segala urusan dalam talian yang anda tak pernah jumpa orang tu, anda tak pernah berurusan, anda tak boleh serahkan maklumat perbankan online anda kepada mereka ini. Ingat maklumat perbankan online apa-apa saja. Sekarang ni scammer banyak menggunakan alasan untuk memberi tawaran pinjaman. So dalam banyak kes yang kita terima, mereka ini menjadi kedai akaun akibat daripada mereka terjebak dalam urusan pinjaman online. Pertama sekali saya nak bagi tahu, pinjaman online ini dari sudut prosedur dan undang-undang, pinjaman online yang dia buat secara online tu pun dah tak betul lah. Itu dah tak betul. Segala pinjaman harus dibuat di permis sama ada bank ataupun syarikat mesin. So itu dah salah SOP. Yang kedua, kenapa you nak pinjam duit tetapi you nak kena serah kad bank you kepada orang itu? Itu dah salah. Itu pun dah tak masuk akal lah. Jadi so kita nak bagi tahu kepada semua orang di luar sana, tidak ada sebarang alasan yang you perlu bagi kad bank you kepada orang lain ataupun perbankan online you kepada orang lain untuk orang lain guna. Tak ada. Kita dah cakap tak boleh bagi. Tak ada tapi, tak ada kalau. Cabaran media macam ni, macam mana kita nak tangkap contoh orang? Boleh, kita tangkap hari-hari, kita tangkap. Banyak dah kedai kau yang kita tangkap dan kita tuduh di mahkamah. Banyak. Untuk operasi, untuk tangkapan terhadap kedai-kedai kau ini tidak pernah berhenti. Kita teruskan. Tak jadi masalah untuk kita tangkap kedai kau. Yang menjadi masalahnya bila kita nasihat orang, orang tak nak dengar. Itu saja. Kita dah cakap, jangan bagi sewa. Jangan jual. Jangan serahkan melalui online. Apa-apa urusan melalui online tak boleh serap. Kita dah cakap tapi orang tak nak dengar. Itu yang menjadi masalah.